Bayangkan sebuah komuniti yang tenang di Bangi, Selangor, dikejutkan dengan penemuan yang mengerikan di dalam peti sejuk usang milik seorang lelaki. Polis menemui timbunan sausage buatan sendiri, tetapi apa yang membungkamkan semua orang dengan rasa seram adalah hakikat bahwa sausage itu diperbuat daripada daging menantunya sendiri. Inilah kisah benar yang akan membongkar kekejaman seorang lelaki bernama Hasan dan mendedahkan sisi gelap manusia yang tidak pernah terbayangkan. Pagi Isnin, 4 Julai 2023. Suasana di Balai Polis Bangi agak sunyi. Matahari baru saja muncul, menyinari jalan-jalan kampung yang berdebu selepas kemarau yang panjang. Di ruang menunggu bahagian siasatan, seorang lelaki muda dengan wajah pucat lesi berjalan masuk dengan tergesa-gesa, membawa sebuah beg kecil di tangannya. Nafasnya tercungap-cungap, matanya merah karena kurang tidur, seolah-olah dia baru saja melakukan perjalanan jauh tanpa henti. Lelaki itu memperkenalkan dirinya sebagai Arif, 31 tahun, bekerja sebagai pengurus proyek pembinaan di Johor Bahru. Karena tuntutan kerja, dia hanya dapat pulang ke rumahnya di Bangi sekali atau 2 kali sebulan. Namun pagi itu, Arif berdiri di hadapan pegawai polis dengan suara yang penuh kebimbangan. Dia datang untuk membuat laporan tentang sesuatu yang menghancurkan hatinya. Aisyah, istrinya yang berusia 24 tahun, telah hilang secara misteri. Arif menjelaskan dengan tergagap-gagap bahwa sepanjang 3 hari yang lalu, dia tidak dapat menghubungi Aisyah. Telepon bimbitnya sentiasa dimatikan, walaupun berjauhan, mereka masih berhubung setiap malam. Hanya untuk bertanya kabar atau mendengar suara kecil anak mereka, Adam, yang baru berusia 4 tahun. Tidak pernah sekalipun Aisyah mematikan teleponnya selama ini, kata Arif dengan mata berkaca. Kecurigaan Arif semakin memuncak apabila dia coba menghubungi bapa mentuanya, Encik Hasan, yang tinggal serumah dengan Aisyah dan Adam. Encik Hasan, 54 tahun, adalah seorang peniaga bebola daging, sausage, dan makanan yang diproses daripada daging lembu dan ayam di rumah mereka. Tetapi jawaban bapa mentuanya itu membuatkan hati Arif semakin remuk. Menurut Encik Hasan, sehari sebelumnya, dia dan Aisyah telah bertengkar mengenai uang. Aisyah meminta sejumlah uang untuk dihantar kepada ibunya yang sakit di Melaka. Encik Hasan, yang sedang bergelut dengan hutang akibat bermain kutu dan perniagaan yang merosot, telah menolak permintaan itu. Pertengkaran berlaku sehingga akhirnya Aisyah keluar dari rumah dengan wajah marah, hanya membawa sedikit pakaian. Tetapi hati Arif enggan mempercayai. Aisyah tidak mungkin meninggalkan Adam dengan mudah, dia sangat menyayangi anak mereka. Walaupun marah sekalipun, dia tidak akan sanggup meninggalkan anak lelakinya seorang diri, kata Arif dengan suara serak karena emosi yang tertahan. Keadaan yang aneh ini menarik perhatian Inspektor Fasli, seorang pegawai polis muda dari unit siasatan Balai Polis Bangi. Dia sudah biasa menerima laporan orang hilang, tetapi kes seorang ibu muda yang hilang secara tiba-tiba, meninggalkan anak kecil, biasanya diklasifikasikan sebagai kes yang sangat penting. Naluri seorang penyiasat memberitahunya bahwa ada sesuatu yang tidak kena. Kisah Encik Hasan kedengaran tidak masuk akal sejak awal. Mengapa Aisyah meninggalkan rumah tanpa membawa dokumen penting? Mengapa tiada kabar berita sampai kepada keluarganya di Melaka? Dan yang paling mencurigakan, mengapa Encik Hasan kelihatan begitu tenang dengan kehilangan menantunya? Semua ini menimbulkan pertanyaan besar. Melihat kegelisahan Arif, Inspektor Fasli coba menenangkannya. Bertenang, Encik Arif. Kami akan segera menjalankan siasatan. Semakin cepat kita bertindak, semakin besar peluang untuk menemui Aisyah. Kata-kata itu seolah-olah memberi semangat kepada Arif, walaupun hatinya masih berdebar-debar. Tidak lama kemudian, pasukan polis kecil yang diketuai oleh Inspektor Fasli bertolak ke rumah Arif di Bangi. Sepanjang perjalanan, Arif hanya berdiam diri, menundukkan kepala dan menahan air mata sekali-sekala. Gambaran wajah Aisyah dan senyuman polos Adam berputar-putar di kepalanya membuatkan perjalanan itu terasa sangat panjang. Dia tidak pernah membayangkan bahwa dia akan kembali ke Bangi dalam keadaan seperti ini, bukan untuk bercuti atau melepaskan rindu, tetapi untuk mencari jejak istrinya yang hilang tanpa jejak. Apabila kereta polis membelok ke lorong menuju rumah kecil mereka, suasana di kampung kelihatan seperti biasa. Kanak-kanak bermain, suri rumah menjemur pakaian di hadapan rumah, dan bunyi ayam berkokok berbalas-balas. Tetapi di sebalik ketenangan itu, terdapat rahasia gelap yang masih belum terungkai. Rahasia yang dalam beberapa jam akan datang akan menggemparkan seluruh kampung dan meninggalkan kesan luka yang sukar dilupakan. Dan dari saat itu, kes yang bermula dengan laporan orang hilang perlahan-lahan bertukar menjadi kisah gelap yang penuh dengan misteri,
yang akan menyeret semua orang ke arah kebenaran yang paling mengerikan yang pernah mereka bayangkan. Pasukan polis kecil yang diketuai oleh Inspektur Fazli menghentikan kereta di hadapan rumah kecil keluarga Arif di Bangi. Dari luar, rumah itu kelihatan biasa sahaja. Warna dinding sudah mulai pudar, terdapat halaman kecil dengan ampaian, dan di hadapan terdapat almari kaca dan meja keluli tahan karat yang digunakan oleh Encik Hasan untuk menjual bebola daging, sausage, dan makanan yang diproses daripada daging lembu dan ayam. Apabila pasukan pegawai tiba, Encik Hasan sedang menabur makanan ayam di reban belakang rumah. Tubuhnya besar, wajahnya kelihatan keras, tetapi matanya memancarkan riak terkejut seketika. Dia coba menutupinya dengan senyuman hambar dan bertanya, "Ada apa, Arif? Sampai bawa polis sekali?" Arif menahan emosi. "Aisyah sudah hilang 3 hari, Ayah. Saya tak percaya dia lari begitu sahaja." Encik Hasan mengeluh. "Entahlah, sejak malam kita bertengkar tuh, dia marah dan terus keluar rumah. Ayah pun pelik. Di ruang tamu, dia hanya mengulangi kisah pertengkaran mengenai uang yang akan dihantar kepada Ibu Aisyah di Melaka. Tiada butiran baru yang ditambahkan, tetapi sikapnya yang terlalu tenang itu membuatkan Inspektur Fazli semakin curiga. Kemudian, pasukan itu memeriksa bilik tidur Aisyah. Almari pakaian kelihatan agak kosong, tetapi di atas meja solek masih terdapat kotak barang kemas perkawinan. Di dalam laci, dompet Aisyah bersama dengan kad pengenalan, kad insuransi sosial, dan uang tunai masih ada. Bagi Inspektur Fazli adalah tidak masuk akal bagi seorang istri untuk melarikan diri dari rumah karena masalah uang, tetapi meninggalkan semua barang berharga. Pada masa itu, di sudut bilik, Adam sedang bermain dengan kereta mainannya. Kanak-kanak itu memandang orang-orang berseragam dengan rasa ingin tahu. Inspektur Fazli mencangkung dekat dan bertanya dengan suara lembut, "Adam, beberapa hari ini, Mak bawa Adam pergi jalan-jalan tak?" Kanak-kanak itu menggelengkan kepala. "Kalau macam tuh, Adam tahu tak Mak pergi mana?" Budak lelaki itu berhenti bermain sebentar dan menjawab dengan polos, "Mak tidur." Tidur lama. Seluruh bilik menjadi sunyi. Arif berpaling dengan wajah bimbang, manakala wajah Encik Hasan menjadi tegang sebelum dia segera ketawa untuk menutupinya. Budak-budak biasalah, cakap merapu. Kadang-kadang mungkin maksudkan Mak dia pergi tidur rumah nenek. Tetapi bagi Inspektur Fazli, kata-kata polos seorang kanak-kanak berusia 4 tahun mungkin menjadi petunjuk penting. Kanak-kanak jarang berbohong mengenai perkara mudah. Dia mengingatinya dalam hati dan semakin yakin bahwa ada sesuatu yang disembunyikan di dalam rumah ini. Selepas memeriksa bilik-bilik lain tanpa menemui sebarang jejak penting, pasukan itu keluar ke halaman hadapan rumah. Inspektur Fazli berdiri tegak memandang rumah kecil itu yang kini terasa seperti menyimpan banyak rahasia. Sikap Encik Hasan yang terlalu tenang, barang kemas dan dokumen penting yang ditinggalkan, termasuk kata-kata polos Adam, semuanya menunjukkan bahwa Aisyah tidak pernah benar-benar meninggalkan rumah ini. Inspektur Fazli berpaling kepada Arif. Di kawasan ini ada takjiran yang pasang kamera litar tertutup yang menghadap ke arah rumah nih. Arif menunjuk ke arah seberang jalan. Ada rumah Encik Rashid, kedai menjual bahan binaan. Kamera dia menghadap ke pintu pagar. Mata Inspektur Fazli bersinar serta-merta. Itulah jurang penting. Jika Aisyah benar-benar keluar, kamera pasti merakamnya. Jika tiada rakaman, kisah Encik Hasan hanyalah pembohongan. Semasa pasukan itu berjalan menuju rumah Encik Rashid, Encik Hasan hanya berdiri di beranda, memerhati dengan pandangan yang sukar diduga. Arif berjalan di sebelah Inspektur Fazli. Hatinya berbelah bahagi antara harapan dan ketakutan. Kata-kata Adam masih terngiang-ngiang di telinganya. "Mak tidur, tidur lama." Dalam hati Inspektur Fazli, cebisan maklumat mula bercantum. Dia menyadari bahwa ini bukan sekadar kes orang hilang biasa lagi. Kes ini menyembunyikan sesuatu yang lebih gelap dan jawabannya terletak di sebalik dinding rumah kecil itu. Rumah Encik Rashid, pemilik kedai bahan binaan, terletak betul-betul di hadapan rumah keluarga Arif. Bangunan itu kelihatan lebih kukuh daripada rumah-rumah lain di kawasan itu. Ia adalah bangunan 2 tingkat dengan pagar besi dan beberapa kamera litar tertutup dipasang di sudut-sudut yang berbeza. Encik Rashid menyambut dengan mesra apabila Inspektur Fazli menjelaskan tujuannya. "Silakan Encik Polis, kamera saya buka 24 jam. Harap dapat membantu," katanya sambil menjemput masuk ke pejabat kecil di sebelah kedai. Di dalam bilik itu terdapat skrin yang memaparkan imej dari sudut yang berbeza. Salah satunya menghadap terus ke pintu pagar rumah Encik Hasan.
Pegawai forensik segera membuat salinan data rekaman dari 1 hingga 4 Julai 2023. Inspektor Fazli memilih untuk menonton image hari terakhir Aisyah dilihat. Di screen, Aisyah masih melakukan aktivitas seperti biasa pada siang hari. Menyapu daun di hadapan rumah membawa Adam membeli kuih di ujung lorong. Tetapi, dari petang hingga malam, dia tidak kelihatan lagi. Kamera hanya merekam Encik Hasan yang berulang-alik melalui pintu pagar beberapa kali, menghidupkan lampu, dan kemudian masuk semula ke dalam. Sehingga selepas tengah malam, tiada image yang menunjukkan Aisyah keluar, sama ada berjalan kaki atau membawa barang. Arif menundukkan kepala, air matanya menitis. Harapan bahwa istrinya hanya pulang ke Melaka mulai musnah. Inspektor Fazli mengeluh panjang. Baginya, bukti image selalunya lebih berkuasa daripada kata-kata. Hakikat bahwa hanya Encik Hasan yang masuk dan keluar rumah dalam tempoh 3 hari itu membuatkan keterangannya kelihatan lemah. Encik Rashid, ada rekaman suara sekali tak? Tanya Inspektor Fazli. Tak ada. Cuma ada image. Tapi saya ada dengar jiran-jiran kata malam tuh macam ada bunyi jeritan. Tapi saya sendiri pun tak berapa pasti, jawabnya. Maklumat itu dicatat. Walaupun tiada suara dalam rekaman, keterangan jiran-jiran adalah maklumat tambahan yang penting. Selepas menyalin image, pasukan itu mengucapkan selamat tinggal. Di seberang jalan, Encik Hasan memerhati dengan wajah serius. Itu apa Encik Polis? Tanyanya. Bukti. Kami cuma naksahkan cerita yang Encik beritahu, jawab Inspektor Fazli ringkas. Mata Encik Hasan kelihatan gelisah. Dia tahu bahwa kamera di hadapan rumah boleh memusnahkan pembohongan yang telah dibinanya. Malam itu selepas mendapatkan rekaman, pasukan itu menontonnya sekali lagi di Balai Polis Bangi. Setiap menit diperiksa dengan teliti dari siang hingga subuh. Aisyah tidak pernah berjalan melalui pintu pagar. Manakala Encik Hasan dilihat beberapa kali membawa sesuatu ke arah belakang rumah, tetapi sentiasa bersendirian. Cebisan teka-teki mula menjadi jelas. Aisyah tidak pernah meninggalkan rumah sejak malam mereka bertengkar. Jika begitu, ada kemungkinan besar dia masih berada di dalam rumah itu, sama ada masih hidup atau sudah meninggal dunia. Keesokan harinya, 5 Julai 2023, Inspektor Fazli melaporkan penemuan itu dengan bukti daripada kamera litar tertutup yang kukuh. Dia kemudian memohon waran untuk menggeledah rumah itu secara terperinci. Permohonan itu diluluskan serta-merta. Arif, yang mendengar keputusan itu, terdiam lama. Dia berasa lega karena siasatan berjalan lancar, tetapi juga takut dengan apa yang mungkin ditemui. Sebaliknya, Encik Hasan coba bersikap seperti biasa. Dia masih membuka gerai menjual bebola daging dan sosis di hadapan rumah, tetapi melayan pelanggan ala kadar sahaja. Wajahnya kelihatan keras. Apabila seorang pelanggan bertanya mengapa pesanan sosis dibatalkan secara tiba-tiba, Encik Hasan mendakwa mesinnya rosak, walaupun menurut bekas pekerjanya, mesin itu masih berfungsi dengan baik. Bagi Inspektor Fazli, setiap cebisan mula menunjuk ke arah yang sama. Image daripada kamera litar tertutup, barang kemas, dan dokumen yang ditinggalkan. Kata-kata polos Adam, sehinggalah alasan palsu mengenai mesin rosak, semuanya menunjukkan bahwa Aisyah tidak pernah meninggalkan rumah dan Encik Hasan tahu apa yang telah berlaku. Menjelang petang, persiapan untuk penggeledahan bermula. Pasukan forensik membawa peralatan khas, termasuk cecair luminol untuk mengesan kesan darah. Yang jelas, Encik Hasan mesti dijauhkan dari rumah agar dia tidak berpeluang memusnahkan bukti. Malam perlahan-lahan merayap masuk ke kampung di Bangi. Dari luar, rumah Encik Hasan kelihatan sunyi. Gerai jualan ditutup rapat, tetapi semua orang yang terlibat tahu bahwa di sebalik dinding rumah biasa itu tersembunyi rahasia besar. Dan kunci untuk membuka rahasia itu datang daripada mata kamera litar tertutup di seberang jalan, mata yang tidak pernah berbohong. Petang itu, 5 Julai 2023, suasana di kampung di kawasan Bangi berubah secara tiba-tiba. Beberapa kereta polis berhenti di hadapan rumah keluarga Arif. Pegawai forensik dengan pakaian PPE putih lengkap turun dari kereta. Penduduk kampung mula berkerumun di tepi jalan. Ada yang berbisik-bisik dengan rasa ingin tahu. Selama ini, Encik Hasan dikenali sebagai peniaga bebola daging dan sosis yang rajin. Siapa sangka rumahnya akan menjadi tumpuan pada hari ini. Sebelum penggeledahan bermula, Inspektor Fazli menunjukkan waran geledah rasmi. Encik Hasan dijemput ke balai polis untuk memberi keterangan lebih lanjut, meninggalkan rumah itu kosong. Arif berdiri di sebelah Inspektor Fazli dengan wajah tegang. Matanya tertumpu pada setiap langkah pegawai. Bermula dari bilik air,
kemudian ke dapur, dan akhirnya ke bilik pengeluaran sausage. Inspektor Fazli mengarahkan pasukannya bergerak secara sistematik. Di bilik air belakang rumah, bilik itu kelihatan terlalu bersih. Lantainya berkilat, bau bahan pencuci masih kuat. Seorang pegawai menyembur cecair luminol ke dinding dan lantai, kemudian memadamkan lampu. Tiba-tiba, cahaya biru kehijauan muncul samar-samar berhampiran longkang. Darah, bisik seorang pegawai, dah dicuci, tapi kesan masih ada. Arif memejamkan mata. Tangannya menggeletar. Inspektor Fazli memberi isyarat agar dia bertenang. Dari bilik air, pasukan itu berpindah ke dapur belakang rumah. Bau bahan kimia masih kuat. Beberapa perkara dicatat, tetapi perhatian utama tertumpu terus ke bilik pengeluaran sausage. Bilik itu kelihatan teratur. Terdapat meja keluli tahan karat, pisau besar, tong plastik, dan mesin pengisar daging industri yang diletakkan di sudut bilik. Tetapi apa yang menonjol adalah permukaan logam mesin pengisar yang berkilat luar biasa, seolah-olah digosok berulang kali. Biasanya, mesin ini tak pernah bersih macam ini, tambah bekas pekerja Encik Hasan yang turut menjadi saksi. Betul Encik Polis. Tapi 2 hari ini, ayah Encik Hasan kata mesin rosak, jadi dia berhenti buat sausage. Pegawai forensik segera mengambil gambar mesin pengisar, kemudian membuka penutup dan menarik keluar batang pengisar. Pada masa itulah suasana menjadi tegang serta-merta. Antara bilah ditemui beberapa helai rambut panjang berwarna hitam bersama dengan serat kecil berwarna pudar kemerahan. Bekas pekerja itu menutup mulutnya. Wajahnya pucat lesi. Arif terduduk lemas, sukar untuk mengawal emosi. Kumpulkan semua nih, kata Inspektor Fazli dengan tegas. Bukti rambut dan serat dimasukkan ke dalam bag plastik khas, dilabel dan dimeterai. Bilah dan batang pengisar juga dibawa bersama sebagai barang cash. Pegawai turut membuka peti sejuk beku di sudut bilik. Di dalamnya, terdapat sejumlah sausage yang dibungkus sedia untuk dijual, tetapi labelnya kelihatan berbeza daripada biasa. Hurufnya kelihatan ditulis dengan tergesa-gesa. Ada nota yang dicatat untuk diperiksa lebih lanjut di makmal. Di luar rumah, orang ramai semakin ramai. Kabar angin merebak dengan cepat bahwa sesuatu yang mengerikan telah berlaku di rumah Encik Hasan. Nama yang pernah dihormati kini menjadi bisikan yang penuh dengan rasa seram. Apabila penggeledahan selesai, Inspektor Fazli berdiri di hadapan rumah, memandang rumah kecil itu. Setiap sudut kelihatan biasa, tetapi jelas bahwa ia menyimpan kebenaran yang gelap. Bukti yang dikumpulkan dihantar ke makmal serta-merta. Dan jika hasilnya seperti yang dijangkakan, tiada cara bagi Encik Hasan untuk menafikannya lagi. Arif menghampiri dengan suara serak. Encik Polis, nih maksudnya Aisyah. Inspektor Fazli memandangnya. Saya tak boleh sahkan, Encik Arif, sehingga keputusan makmal keluar. Tapi percayalah, kami akan membongkar semuanya. Petang itu, semasa barang cash dimuatkan ke dalam kereta forensik, langit di Bangi mulai mendung. Angin kering bertiup, membawa suasana yang menakutkan. Rumah Encik Hasan bukan lagi sekadar rumah seorang peniaga sausage, tetapi menjadi saksi bisu bagi misteri yang akan diuraikan tidak lama lagi. 2 hari selepas penggeledahan, suasana di Balai Polis Bangi penuh dengan ketegangan. Pejabat unit siasatan dipenuhi dengan dokumen, gambar dari tempat kejadian, dan nota yang dilekatkan di papan putih. Semua ahli pasukan menunggu satu perkara, keputusan pemeriksaan dari makmal ke atas barang cash yang dirampas dari rumah Encik Hasan. Tengah hari itu, sampul coklat yang dimeterai secara rasmi tiba dari makmal forensik. Inspektor Fazli menerima sampul itu sendiri dan membawanya masuk ke bilik mesyuarat tertutup. Dia membuka sampul itu perlahan-lahan, menatap dokumen keputusan analisis. Di dalam bilik, sunyi sepi. Selepas membacanya hingga habis, dia mengeluh panjang. Keputusan DNA daripada rambut dan cebisan daging di dalam mesin pengisar sepadan dengan profil Aisyah. Kata-kata itu membungkamkan semua orang. Bukti saintifik telah mengesahkan bahwa Aisyah tidak pernah meninggalkan rumah. Dia menjadi mangsa di dalam rumah itu. Apabila Arif dimaklumkan mengenai berita itu, wajahnya pucat lesi. Dia hanya dapat berbisik perlahan, jadi, betullah, Aisyah takkan kembali lagi. Dia terduduk lemas, hampir tidak dapat berdiri. Tidak perlu banyak kata. Semua orang tahu betapa hancurnya perasaannya pada masa itu. Pada masa yang sama, Encik Hasan masih berkeras menafikan di bilik soal siasat. Dia duduk di kerusi besi, tangannya bertaut, memandang ke hadapan tanpa arah tuju. Saya tak tahu apa-apa. Sejak bertengkar, Aisyah dah keluar. Jangan tuduh saya sembarangan, katanya dengan nada mendatar. Inspektor Fazli berjalan masuk dengan veil yang mengandungi keputusan dan duduk di hadapannya.
Matanya tajam menikam. Encik Hasan, bukti dah bercakap. DNA daripada rambut dan cebisan daging dalam mesin pengisar Encik sepadan dengan Aisyah. Tiada siapa boleh menafikan perkara ini. Wajah Encik Hasan mengeras. Dia coba melawan. Mungkin ada kesilapan. Rambut tuh mungkin tertinggal masa Aisyah tolong di dapur. Encik semua terlalu terburu-buru membuat kesimpulan. Inspektor Fazli membongkok ke hadapan. Suaranya perlahan tetapi menekan. Rambut mungkin tertinggal, tapi serat tisu manusia tak boleh muncul sendiri. Forensik menemui DNA Aisyah pada bilah mesin. Sains tak boleh diputar-belitkan. Encik Hasan menggenggam tangannya erat. Peluh mula muncul di pelipisnya. Selepas terdiam selama beberapa saat, dia menundukkan kepala. Suaranya perlahan. Encik semua cuma cari kambing hitam. Inspektor Fazli tidak membantah. Dia mengeluarkan gambar-gambar yang berbeza dari mesin pengisar daging, bag bukti yang mengandungi rambut, sehinggalah bungkusan sosis dari peti sejuk beku. Dia meletakkannya satu persatu di atas meja. Semua nih ada di rumah Encik. Terangkan macam mana benda-benda nih boleh ada di situ kalau Encik tak tahu apa-apa. Encik Hasan menatap gambar-gambar itu lama. Bibirnya menggeletar dan kemudian terdiam lagi. Dia menggunakan tangannya untuk menggosok wajahnya dengan kuat, seolah-olah sedang menahan sesuatu. Tangan-tangannya bergetar di atas meja, tetapi akhirnya dia coba menguatkan diri semula. Saya masih menegaskan bahwa saya tak bersalah, katanya perlahan, walaupun suaranya bergetar. Melihat itu, Inspektor Fazli mengubah pendekatan. Dia berkata perlahan, Encik Hasan Adam masih kecil. Dia perlukan kebenaran. Kalau Encik terus berbohong, Arif takkan pernah tahu apa yang sebenarnya berlaku pada istrinya. Encik sanggup membiarkan cucu Encik membesar tanpa kejelasan? Kata-kata itu membuatkan Encik Hasan terdiam lebih lama. Dia menundukkan kepala. Bahunya bergegar sedikit, tetapi apabila pegawai hendak mencatat, dia menarik nafas dalam-dalam, coba kembali tenang lagi. Saya cuma nak lindungi keluarga saya. Jangan campurkan suara ketakutan dengan kebenaran. Inspektor Fazli memandangnya lama. Keluarga perlu dilindungi dengan kebenaran, bukan pembohongan. Suara Aisyah akan menghantui Encik sepanjang masa. Sesi soal siasat dihentikan buat sementara waktu. Encik Hasan ditinggalkan bersendirian di dalam bilik menatap dinding kosong. Tubuhnya kaku. Di luar, Inspektor Fazli berjalan keluar dengan wajah serius. Arif yang menunggu segera bertanya, macam mana Encik Polis? Inspektor Fazli menepuk bahunya perlahan. Tembok dia dah mula retak. Percayalah, kebenaran tak boleh disembunyikan selama-lamanya. Malam itu, pasukan penyiasat merangkai strategi baru. Encik Hasan mungkin masih berkeras, tetapi mereka tahu bahwa masanya hampir tiba. Apabila bukti telah bercakap, pembohongan hanyalah memanjangkan masa yang tidak dapat dielakkan. Keesokan harinya, Bangi kembali sibuk. Walaupun keputusan dari Makmal jelas, Encik Hasan masih berkeras menafikan. Pasukan penyiasat tahu bahwa mereka memerlukan pukulan muktamad untuk memecahkan tembok pembohongannya. Pada masa itulah sesuatu yang tidak dijangka berlaku. Rina, sahabat baik Aisyah sejak zaman sekolah menengah, datang dengan wajah sedih. Dia membawa telepon bimbit Aisyah yang pernah dititipkan beberapa minggu sebelum Aisyah hilang. Encik Polis, mungkin nih boleh membantu. Malam terakhir, Aisyah hantar message suara dekat saya, kata Rina perlahan. Pasukan IT segera memeriksanya. Dalam satu aplikasi, terdapat file suara sepanjang 2 menit. Suara Aisyah kedengaran dengan jelas, walaupun bergetar. Rina, saya penat sangat. Sejak akhir-akhir ini, saya rasa macam ada orang asyik perhatikan saya, J. Walaupun masa saya dekat dapur atau bilik air. Saya takut, tapi saya tak tahu nak cerita dekat siapa. Arif jauh. Kalau saya cerita, mungkin jadi besar. Doakan saya kuat ya. Seluruh bilik senyap sunyi. Suara Aisyah yang penuh dengan kebimbangan membuatkan semua orang terdiam. Arif menggunakan kedua-dua belah tangannya untuk menutup wajah. Dia tidak dapat berkata apa-apa. Rina menggenggam teleponnya erat. Air matanya mengalir perlahan. Inspektor Fazli menyadari bahwa ini adalah bukti emosi yang boleh menggoncangkan Encik Hasan. Dia membawa salinan file suara ke bilik soal siasat. Encik Hasan sudah menunggu dengan wajah lesu. Tanpa membuang masa, Inspektor Fazli membuka file suara. Suara Aisyah bergema. Saya rasa macam ada orang asyik perhatikan saya, J. Saya takut. Encik Hasan tersentak. Matanya terbeliak. Nafasnya tidak teratur. Encik Hasan, kata Inspektor Fazli dengan tenang, ini suara Aisyah malam sebelum dia hilang. Dia rasa dia diperhatikan. Apa maksudnya?
Encik Hasan segera menggelengkan kepala. Itu cuma perasaan dia. Perempuan memang selalu terlalu risau. Inspektur Fazli menghampiri, menatap dengan tajam. Tapi sekarang, bukti forensik dah buktikan bahwa ketakutan dia tuh betul. Rambut dan cebisan daging dia ada dalam mesin pengisar Encik. Encik Hasan menggenggam kerusi erat. Peluh sejuk mengalir membasahi. Dia coba melawan, itu tak masuk akal. Encik semua tafsir sendiri. Suara tuh bukan bukti yang saya salah. Inspektur Fazli tidak berputus asa. Dia mengeluarkan gambar Adam, cucu kecil Encik Hasan. Adam cuma cakap mak tidur lama. Kata-kata tuh sepadan dengan apa yang kita temui. Encik sanggup membiarkan budak kecil ini membesar tanpa kebenaran. Wajah Encik Hasan berubah. Dia menundukkan kepala. Bahunya bergegar sedikit. Kedua-dua belah tangannya menutup wajah. Seketika, dia hanya terdiam, bernafas dengan berat. Tetapi apabila Inspektur Fazli mula menekan lagi, dia coba bangkit melawan. Saya cuma nak lindungi keluarga saya. Jangan campurkan suara ketakutan dengan kebenaran. Inspektur Fazli memandangnya lama. Keluarga perlu dilindungi dengan kebenaran bukan dengan pembohongan. Suara Aisyah akan menghantui Encik sepanjang masa. Sesi soal siasat dihentikan buat sementara waktu. Encik Hasan ditinggalkan bersendirian di dalam bilik. Kamera merekam setiap pergerakannya. Dari belakang skrin, Inspektur Fazli memerhati. Encik Hasan kelihatan gelisah. Bergerak-gerak di atas kerusi, menggosok wajah, dan kemudian menghentak meja dengan tangan yang menggeletar. Dia dah mulai runtuh, bisik Inspektur Fazli kepada rakan sekerjanya. Suaranya berjaya menembusi perisai pertahanannya. Esok, kita akan gunakan semua bukti untuk menekan dia serentak. Malam itu berlalu. Lampu di balai polis masih menyala terang. Perang psikologi sedang berlangsung antara pembohongan yang coba bertahan dan kebenaran yang perlahan-lahan mendedahkan dirinya. Esok akan menjadi hari penentuan. Pagi 9 Julai 2023, bilik soal siasat di Balai Polis Bangi dipersiapkan dengan lebih serius daripada biasa. Semua bukti disusun dengan rapi di atas meja. Keputusan pemeriksaan dari Makmal yang menunjukkan padanan DNA, gambar barang cash yang dirampas dari rumah Encik Hasan, mesej suara Aisyah yang bergetar dan penuh dengan ketakutan, dan keterangan jiran yang mendengar jeritan pada malam kejadian. Inspektur Fazli memutuskan bahwa hari ini mesti menjadi titik perubahan. Encik Hasan dibawa masuk dengan bergari. Wajahnya kelihatan cengkung, matanya bengkak. Tetapi dia masih coba mengekalkan pendiriannya dengan duduk tegak. Sepanjang beberapa hari yang lalu, dia hanya berdiam diri. Tubuhnya kelihatan lemah, seolah-olah tidak berdaya lagi untuk menafikan. Inspektur Fazli memulakan soal siasat dengan nada yang tenang tetapi tegas. Dia menekankan bahwa semua bukti sudah jelas dan berbohong hanya akan memburukkan lagi keadaan. Dia kemudian perlahan-lahan membuka file keputusan pemeriksaan dari Makmal dan membuka mesej suara Aisyah. Suara gadis muda itu bergema lembut, penuh dengan kebimbangan, seolah-olah keluar dari sebalik dinding bilik soal siasat yang sejuk itu. Selepas itu, Inspektur Fazli mengambil gambar Adam, cucu lelaki kecil Encik Hasan, dengan senyuman polos, seolah-olah sedang bertanya di mana ibunya. Encik Hasan duduk menundukkan kepala untuk masa yang lama. Tangannya menggenggam erat, bernafas dengan berat. Buat pertama kalinya, dia tidak tergesa-gesa mengangkat kepala untuk menafikan. Di dalam bilik yang sunyi, hanya bunyi jarum jam di dinding yang berdetik-detik. Di tengah-tengah kesunyian itu, dia menggumam perlahan, hampir seperti bercakap dengan dirinya sendiri, bahwa sejak istrinya meninggal dunia, hidupnya terasa kosong. Inspektur Fazli menangkap jurang itu. Dia menghampiri sedikit dan meminta dia menceritakan apa yang sebenarnya berlaku pada malam Aisyah hilang. Dengan suara serak, akhirnya Encik Hasan mengakui bahwa malam itu, dia pulang ke rumah dalam keadaan mabuk selepas minum dengan kenalannya. Pertengkaran kecil dengan Aisyah mengenai uang belanja dapur telah bertukar menjadi perang mulut yang hangat. Aisyah menjerit dan ketakutan terbesar Encik Hasan adalah rasa malu itu akan sampai ke telinga jiran. Dia terkejut, takut berjalan mendekat, coba menghentikan jeritan itu. Tetapi tindakannya bertukar menjadi tragedi dalam sekelip mata. Aisyah terdiam selama-lamanya. Selepas itu, dia berjalan mundar-mandir seperti orang gila. Ketakutan menimbun di dalam dirinya. Takut dipenjara, takut perniagaan runtuh, takut anak lelakinya membenci, dan takut seluruh kampung mengutuk nama keluarga. Saya tak tahu apa yang patut saya buat, tapi semua yang saya buat selepas itu adalah karena ketakutan, katanya perlahan dengan air mata yang mengalir.
Dia tidak memberikan butiran yang kejam, hanya memberitahu bahwa dia coba menghapuskan kesan dengan menggunakan barang-barang yang ada di dalam rumah. Kata-kata itu membuatkan seluruh bilik senyap sunyi. Inspektor Fazli tidak menyampuk, hanya merenungnya dengan teliti untuk memastikan bahwa setiap kata-kata dicatat dengan rapi. Setiap ayat yang keluar menjadi bukti. Setiap kali dia berhenti bernafas menjadi beban baru dalam kertas siasatan. Apabila Encik Hasan menandatangani pengakuan secara bertulis, tangannya akhirnya bergeletar. Dakwat pena bergetar, seolah-olah setiap aksara adalah pengakuan dosa. Selepas soal siasat selesai, Encik Hasan dipapah keluar dari bilik. Tubuhnya lemah, wajahnya tenggelam dalam rasa bersalah. Tiada lagi penafian yang keras seperti sebelumnya. Hanya keletihan seorang lelaki tua yang menyerah kepada kebenaran akhirnya. Di luar, Arif tidak menunggu dengan gelisah seperti sebelumnya. Dia duduk diam di kerusi panjang, kedua-dua belah tangannya memicit lututnya. Matanya kosong, menatap dinding. Apabila Inspektor Fazli menghampirinya dan memberitahu bahwa dia telah mengaku, Arif hanya mengangguk perlahan. Dia tidak menangis, tidak menjerit, hanya bangun perlahan-lahan dan berjalan keluar dari bangunan, meninggalkan di belakangnya laluan panjang yang sejuk. Malam itu, kawasan Banggi kembali sunyi. Di satu pihak, pasukan penyiasat berasa lega karena kebenaran telah terungkap akhirnya. Tetapi mereka juga tahu bahwa ini bukanlah pengakhiran. Pengakuan hanyalah permulaan perjalanan yang panjang bagi keluarga Aisyah. Jalan menuju keadilan baru sahaja bermula. Dan bagi penduduk kampung, berita ini akan menjadi gemuruh yang sukar diredakan. Berita pengakuan Encik Hasan merebak dengan cepat, lebih cepat daripada yang dijangkakan oleh pasukan penyiasat. Keesokan paginya, selepas berita itu bocor dari bilik soal siasat, bisikan mula kedengaran di kedai kopi, di pasar, atau malah di hadapan rumah penduduk kampung. Kampung kecil di Selangor yang dahulunya aman, kini gempar dengan kabar angin. Sukar bagi orang ramai untuk mempercayai bahwa lelaki tua yang mereka kenali sebagai peniaga yang baik hati itu dapat menyimpan rahasia yang gelap. Ada yang menggelengkan kepala, ada yang menutup mulut, dan ada yang memilih untuk berdiam diri, seolah-olah hanya menyebut namanya pun sudah memalukan. Di rumah Arif, suasana penuh dengan kesedihan. Dia duduk di ruang tamu selama berjam-jam. Matanya kosong, menatap gambar Aisyah yang tergantung di dinding. Ibunya yang sakit hanya dapat berbaring diam, menangis dengan senyap. Adam yang masih kecil terus bermain di halaman hadapan, tidak memahami apa yang telah berlaku, dan masih bertanya bila ibunya akan pulang. Soalan polos itu menikam hati setiap kali didengari. Rina datang melawat pada petang itu, tidak datang dengan tangan kosong, tetapi terus mengajak Adam bermain untuk mengalih perhatiannya. "Kamu kena kuat ya, nak," bisiknya sambil memegang tangan budak kecil itu untuk melukis di atas kertas. Pada masa yang sama, dia menjeling Arif dengan mata yang basah, seolah-olah ingin mengatakan banyak perkara, tetapi tahu bahwa tiada ayat yang dapat mengobati luka sahabatnya. Kehadirannya menjadi sokongan kecil walaupun hanya dengan kesunyian yang menemaninya. Di Balai Polis Bangi, proses perundangan bermula. Encik Hasan didakwa sebagai suspek rasmi dan kertas siasatan ditandatangani sepenuhnya. Ijazah telah menerima laporan awal dan perbicaraan hanya menunggu tarikh ditetapkan. Walaupun proses itu berjalan mengikut langkah, setiap kali pasukan penyiasat membaca semula nota pengakuan, rasa sedih masih tetap timbul. Mereka sudah biasa dengan kes-kes berat, tetapi kali ini ia melibatkan keluarga yang musnah dari dalam, yang merupakan sesuatu yang lebih menyayat hati daripada jenayah biasa. Media tempatan mula melaporkan berita ini dalam pelbagai versi. Polis coba mengawal agar butiran sensitif tidak merebak, tetapi habar angin masih berlegar. Ada yang mengatakan Encik Hasan tertekan akibat tekanan dalam hidup, ada yang percaya bahwa dia sudah lama berniat jahat. Versi yang tidak jelas ini membuatkan masyarakat semakin keliru. Kampung itu sendiri berpecah belah. Ada yang marah karena berasa kepercayaan mereka dikhianati. "Kita kenal dia sebagai orang baik. Siapa sangka akan jadi macam nih," kata seorang lelaki di kedai kopi. Manakala yang lain memilih untuk takut dan menutup pintu rumah mereka dengan rapat setiap malam. Rumah Encik Hasan kini dikepung dengan pegawai polis berdiri diam di setiap sudut jalan, menjadi simbol senyap bagi tragedi yang menggegarkan seluruh kampung. Kanak-kanak yang lalu lalang akan mempercepatkan langkah, tidak berani memandang. Bagi Arif, setiap hari menjadi ujian yang tidak berkesudahan. Dia perlu menjaga ibu, membesarkan Adam, dan menghadapi mata yang penuh dengan rasa simpati, bersama dengan bisikan penduduk kampung yang tidak dapat dihentikannya. Malamnya dipenuhi dengan mimpi buruk, dan setiap kali bangun, dia hanya menemui kesunyian yang menyesakan. Dalam hatinya, dia tahu bahwa perjalanan masih panjang.
Dia perlu menghadapi perbicaraan, menanggung nama keluarga yang tercemar, dan pada masa yang sama, dia perlu coba mengekalkan kenangan indah Aisyah agar kekal di dalam diri anak lelakinya. Malam itu Arif duduk di beranda, memandang kampung yang sunyi tetapi penuh dengan kekacauan dari jauh. Suara penduduk kampung masih kedengaran sayup-sayup, separuh percaya, separuh tidak. Kampung yang dahulunya aman damai kini retak dengan ketakutan dan kemarahan. Semua orang tahu bahwa langkah seterusnya bukan lagi di balai polis, tetapi di bilik perbicaraan. Dan disitulah semua mata akan tertumpu sama ada keadilan dapat ditegakkan atau tidak. Pada 20 Agustus 2023, sebulan selepas pengakuan Encik Hasan, bilik perbicaraan di Mahkamah Session Seremban dipenuhi dengan orang ramai. Sejak pagi lagi penduduk kampung datang, ada yang dengan rasa ingin tahu, ada yang ingin melihat kebenaran dengan mata mereka sendiri setelah hanya mendengar bisikan. Polis berdiri menjaga keselamatan di hadapan pintu, mengatur barisan agar bilik perbicaraan tidak terlalu sesak. Suasana kelihatan berat, setiap perbualan dipotong oleh ketegangan. Arif duduk di barisan hadapan bersama Rina. Wajahnya cengkung, matanya bengkak karena kurang tidur, rambutnya kusut masai. Dia hampir tidak dapat tidur sepanjang malam, hanya memikirkan bagaimana dia perlu menghadapi hari ini. Rina menggenggam tangannya erat, coba menghantar semangat tanpa menggunakan kata-kata. Di belakang mereka, beberapa orang jiran datang dengan wajah yang bercampur aduk, kemarahan, kekecewaan, dan ketidakpercayaan. Apabila pintu sisi dibuka dan Encik Hasan dibawa masuk, seluruh bilik tiba-tiba menjadi sunyi. Lelaki tua itu berjalan perlahan-lahan, wajahnya cengkung, matanya tertunduk. Tiada lagi imej lelaki yang disegani yang pernah dikenali oleh penduduk kampung, hanya tubuh yang rapuh yang memikul beban berat. Dia duduk di kerusi tertuduh, tangannya diletakkan dengan tenang di atas meja, tidak menoleh ke arah sesiapapun. Hakim masuk, tukul diketuk dan perbicaraan bermula. Pendakwa raya berdiri dan membaca pertuduhan dengan suara yang tegas. Nama Aisyah disebut berulang kali dan setiap kali didengari, dada Arif terasa sesak. Dia menundukkan kepala, menahan air mata, manakala Rina mengusap bahunya perlahan. Pertuduhan menjelaskan bagaimana Encik Hasan hilang kawalan, bagaimana dia coba menutupinya, dan bagaimana bukti forensik mendedahkan semuanya. Suasana di dalam bilik sangat dingin. Beberapa penduduk kampung menggelengkan kepala perlahan-lahan, beberapa menutup mulut mereka, dan beberapa hanya menatap kosong, seolah-olah masih sukar untuk menerima kebenaran. Apabila tiba giliran pihak pembela, peguam Encik Hasan coba mencari alasan untuk meminta pengurangan hukuman. Dia menekankan usia Encik Hasan yang sudah tua, kesehatan yang semakin merosot, dan rekod hidup yang tidak pernah melakukan jenayah sebelum ini. Anak guam saya menyesal, katanya perlahan, dan penyesalan itu akan dipikulnya sepanjang hayat. Tetapi kata-kata itu tidak membuatkan suasana bertambah baik. Bagi mereka yang berada di dalam bilik, kesalahan Encik Hasan terlalu berat untuk ditutup dengan sebarang alasan. Encik Hasan diberi peluang untuk bercakap, dia berdiri dengan tubuh yang bergetar. Suaranya sangat perlahan. Saya hampir tidak dapat mendengarnya, saya minta maaf. Saya tahu saya telah melakukan kesalahan. Saya tidak memohon maaf untuk dibebaskan karena saya tahu itu mustahil. Saya hanya berharap suatu hari nanti anak saya akan memahami. Ayat itu membuatkan Arif mengangkat kepala, memandang bapaknya dengan mata yang merah karena penuh dengan kesakitan. Tiada kata-kata yang keluar. Hanya pandangan yang dingin, seolah-olah mengatakan, saya tidak akan pernah memaafkan. Perbicaraan pada hari itu tidak mengambil masa yang lama. Selepas membaca pertuduhan dan keterangan awal, hakim menutup perbicaraan dengan mengetuk tukul. Perbicaraan seterusnya dijadwalkan untuk mendengar keterangan saksi, termasuk Arif. Apabila Encik Hasan dibawa keluar, beberapa penduduk kampung coba mendekat tetapi dihalang oleh polis. Arif masih duduk diam, tubuhnya kaku. Rina menepuk bahunya, menjemputnya keluar. Dengan langkah yang perlahan, di dataran di hadapan mahkamah wartawan menunggu. Kamera dihalangkan ke arah mereka. Arif menundukkan kepala, enggan memberi komen. Dia tahu bahwa perkara yang lebih berat sedang menunggunya, bukan cahaya lampu, tetapi kebenaran bahwa minggu depan dia perlu berdiri di hadapan hakim untuk memberi keterangan mengenai bapaknya sendiri. Malam itu, kampung kembali dipenuhi dengan perbualan ringkas mengenai perbicaraan pertama. Tetapi bagi Arif, bunyi tukul hakim masih bergema di telinganya. Dia tahu bahwa perjalanan ini baru sahaja bermula dan sekarang dia telah menjadi sebahagian daripada proses perundangan yang akan menentukan pengakhiran kisah tragedi keluarganya. Perbicaraan kedua diadakan seminggu selepas pembacaan pertuduhan.
Bilik perbicaraan di Mahkamah Session Seremban kembali sesak atau mungkin lebih daripada yang pertama. Semua orang tahu bahwa hari ini adalah giliran saksi untuk dipanggil. Suasana tegang. Bisikan bercampur aduk dengan pandangan yang tajam, seolah-olah semua orang tidak sabar untuk mendengar kebenaran dari mulut orang yang memberi keterangan. Arif dipanggil sebagai orang pertama. Dia melangkah ke hadapan dengan wajah pucat lesi, tubuh yang kaku, dan mata yang merah karena tidak tidur sepanjang malam. Selepas mengangkat sumpah, dia duduk di kerusi saksi. Pendakwa Raya bermula dengan soalan mudah. Bila kali terakhir dia bercakap dengan Aisyah, apa yang dia tahu tentang hubungan antara bapaknya dan istrinya? Dan bagaimana perasaannya apabila mendengar berita kehilangan Aisyah? Suara Arif bergetar, tetapi tegas. Dia menceritakan bahwa Aisyah adalah seorang istri yang penyayang dan seorang ibu yang tidak akan pernah meninggalkan anaknya. Dalam panggilan telepon terakhir, suaranya normal. 3 hari kemudian, dia hilang. Saya tahu ada sesuatu yang tak kena, katanya perlahan. Apabila pendakwa Raya bertanya tentang bapaknya, Arif terdiam lama dan kemudian berkata, "Saya tak pernah menjangkakannya, tetapi saya tidak boleh menutup mata terhadap bukti." Kata-kata itu membuatkan seluruh bilik senyap. Semua orang dapat merasakan beban seorang anak yang perlu memberi keterangan untuk mensabitkan darah dagingnya sendiri. Peguam pihak pembela coba menekan dengan mengatakan bahwa mungkin terdapat salah faham, mungkin Arif tidak benar-benar tahu apa yang telah berlaku. Tetapi Arif menjawab ringkas, "Saya hanya mahukan keadilan untuk Aisyah. Walaupun bapak saya yang melakukannya, saya harap undang-undang akan membuat keputusan." Kata-katanya kedengaran jelas membuatkan ramai orang menundukkan kepala dengan rasa simpati. Selepas Arif, tiba giliran Rina. Walaupun gugup, dia bercakap dengan suara yang jelas. Dia menceritakan tentang persahabatan mereka sejak kecil, perubahan sikap Aisyah sejak beberapa bulan kebelakangan ini. Dan Aisyah pernah memberi petunjuk bahwa ada sesuatu yang tidak kena di rumah itu. Mesej suara Aisyah yang pernah diterimanya dibuka semula. Pendek, tetapi cukup untuk membuatkan seluruh bilik dingin. Semasa Rina menegaskan, "Saya tahu perbezaan antara ketakutan biasa dan ketakutan yang sebenar." Beberapa orang jiran dipanggil kemudian. Mereka mengesahkan keterangan mereka dengan menceritakan tentang jeritan pada malam kejadian dan suasana sunyi yang luar biasa di rumah Encik Hasan. Cebisan keterangan ini membantu mengukuhkan gambaran yang jelas kepada panel hakim. Di kerusi tertuduh, Encik Hasan masih menundukkan kepala. Sekali-sekala, dia menjeling ke arah Arif tetapi dengan cepat menundukkan kepala lagi. Tiada kata-kata yang keluar dari mulutnya. Hanya wajah lelaki tua yang kelihatan lemah di bawah cahaya di bilik perbicaraan. Reaksi penduduk kampung di dalam bilik itu pelbagai. Ada yang menahan air mata, ada yang berbisik perlahan sambil menggelengkan kepala, dan ada yang menatap kosong, seolah-olah masih sukar untuk menerima kebenaran. Semua orang berasa seperti sedang menonton sesuatu yang tidak pernah mereka bayangkan akan berlaku di kampung kecil mereka. Selepas semua saksi selesai memberi keterangan, hakim menutup perbicaraan. Perbicaraan akan diteruskan minggu depan dengan hujah penutup daripada pendakwa Raya, katanya sebelum mengetuk tukul. Bunyi itu bergema sebagai isyarat bab baru yang lebih muktamad. Arif berjalan keluar dari bilik perbicaraan dengan langkah yang berat. Rina berjalan di sebelahnya. Di luar, kamera wartawan dihalakan lagi, tetapi dia hanya menundukkan kepala sebentar dan kemudian terus berjalan. Dalam hatinya, dia tahu bahwa perbicaraan seterusnya akan lebih berat karena disitulah perintah sabitan rasmi akan dibacakan dan masa depan bapaknya, bersama dengan pengakhiran luka dalam keluarganya, akan mula ditentukan. Malam itu kampung kembali dipenuhi dengan perbualan singkat mengenai perbicaraan. Tetapi bagi Arif, bunyi tukul hakim masih bergema di telinganya. Dia tahu bahwa perjalanan ini baru sahaja bermula dan kini dia telah menjadi sebahagian daripada proses undang-undang yang akan menentukan pengakhiran kisah tragis keluarganya. Perbicaraan ketiga, hari penghakiman tiba. Sejak pagi, perkarangan Mahkamah Session Seremban dipenuhi oleh penduduk kampung yang datang dengan wajah yang tegang. Ada yang duduk di bangku panjang di bawah pokok, ada yang berdiri berkumpulan berbisik perlahan-lahan seolah-olah tidak ingin melepaskan saat penting itu. Kamera wartawan berderet di hadapan bangunan, menunggu saat yang akan menjadi kesimpulan kepada kisah Encik Hasan. Arif tiba bersama Rina, wajahnya cengkung dan matanya layu karena beberapa malam tidak tidur. Dalam hatinya, ada konflik yang sukar diterangkan antara hasrat untuk melihat keadilan ditegakkan untuk Aisyah dan rasa sakit karena bapaknya sendiri duduk di kerusi tertuduh. Rina menepuk bahunya perlahan sebelum mereka masuk ke dalam bilik perbicaraan. Sebaik saja hakim memasuki bilik, suasana menjadi senyap.
Encik Hasan dibawa masuk dan duduk di kerusi tertuduh. Tubuhnya kelihatan semakin lemah, bahunya kendur dan wajahnya dipenuhi dengan garis-garis keletihan. Dia tidak coba melawan, tidak menoleh kemana-mana arah, hanya menundukkan kepala menunggu hukuman yang akan menentukan sisa hidupnya. Hakim membuka fail penghakiman. Suaranya tenang tetapi tegas. Dia membaca alasan perundangan, bukti forensik, keterangan saksi, dan pengakuan tertuduh sendiri. Hakim juga menyebut hujah peguam pembela yang menekankan usia dan kesehatan Encik Hasan, serta penyesalannya. Semua itu diambil kira, tetapi keseriusan tindakan itu terlalu besar untuk dikurangkan hukumannya. Oleh itu, mahkamah menjatuhkan hukuman penjara seumur hidup kepada tertuduh Hasan bin Abdullah. Bunyi tukul menghantam meja bergema panjang. Bilik perbicaraan senyap seketika dan kemudian pecah dengan pelbagai reaksi. Ada yang mengeluh lega, ada yang menutup muka dengan tangan, dan ada yang berbisik perlahan, akhirnya. Arif memejamkan mata seketika, menahan gelombang emosi yang melanda. Air matanya mengalir tidak terkawal. Dia tidak tahu sama ada harus merasa lega atau hancur hati. Lega karena Aisyah akhirnya mendapat keadilan. Hancur hati karena bapaknya harus menghabiskan hidupnya di balik jeriji besi. Rina memegang tangan Arif, membiarkannya menggenggam erat seolah-olah itulah satu-satunya cara untuk membuatnya tidak rebah. Encik Hasan sendiri mendengar hukuman itu dengan wajah yang kosong. Tiada bantahan, tiada jeritan. Dia hanya mengangguk perlahan seolah-olah menerima bahwa setiap jalan telah berakhir di titik ini. Matanya memandang Arif sekilas, dipenuhi dengan sesuatu yang sukar ditafsirkan. Penyesalan, cinta yang terlambat, atau hanya keletihan jiwa yang hancur. Arif membalas tatapan itu. Kali ini tiada kemarahan, hanya air mata yang mengalir deras. Hakim menutup perbicaraan dengan ketukan terakhir. Penduduk kampung mula bangun. Ada yang berbisik bahwa keadilan telah ditegakkan akhirnya. Ada yang masih bersedih teringat Encik Hasan sebagai jiran lama yang harus menghabiskan hidupnya di penjara. Di luar bilik perbicaraan, wartawan bergegas mengerumuni Arif, tetapi kali ini dia tidak berkata panjang. Hukuman sudah dijatuhkan, katanya ringkas. Saya hanya mau hidup dengan tenang bersama anak saya. Dan dia pun berjalan pergi, meninggalkan orang ramai dengan Rina yang masih berjalan di sisinya. Malam itu, kampung di kawasan Bangi menjadi sunyi. Tiada lagi habar angin seperti sebelum ini. Penduduk kampung hanya berbual ringkas dan kemudian kembali menjalani kehidupan seharian mereka. Bagi mereka, kes ini telah berakhir di sisi undang-undang. Tetapi di hati Arif, perjalanan masih jauh. Dia perlu membesarkan anak lelakinya tanpa Aisyah, menyembuhkan luka yang mungkin tidak akan sembuh sepenuhnya, dan menyimpan imei bapaknya yang kini dipenjara seumur hidup. Di bilik kecil rumahnya, Arif melihat gambar keluarga yang pernah sempurna. Keadilan sudah tiba, bisiknya perlahan kepada Aisyah. Tapi saya masih merindukanmu. Air matanya mengalir, tetapi kali ini tidak menggila seperti sebelumnya. Ada rasa lega, walaupun tipis, bahwa tragedi yang panjang ini telah menemui pengakhirannya di mata hukum. Pada akhirnya, kisah Encik Hasan, Aisyah, dan Arif menjadi sebahagian daripada sejarah kampung kecil itu, cerita yang gelap dan menyakitkan tetapi merupakan pengajaran yang bernilai tentang makna cinta, tanggung jawab, dan ketabahan. Semoga kisah ini, walaupun diakhiri dengan kesedihan, memberi kita kekuatan untuk menjaga orang yang kita sayangi dan untuk selalu mencari kebenaran dan keadilan dalam setiap aspek kehidupan kita. Beberapa minggu selepas tukul hakim diketuk, kehidupan perlahan-lahan kembali berjalan di kampung di kawasan Bangi. Tetapi semua orang tahu bahwa kampung ini tidak akan pernah sama seperti dahulu. Kes Encik Hasan meninggalkan kesan yang mendalam bukan sahaja bagi keluarganya, tetapi bagi setiap penduduk kampung yang pernah menyaksikan proses undang-undang itu. Arif kembali ke rumah coba mengatur semula kehidupan baharunya bersama anak lelakinya yang masih kecil. Setiap pagi, dia menyediakan sarapan ringkas dan kemudian membawa anak lelakinya bermain di halaman hadapan rumah. Wajah budak lelaki itu sering termenung seolah-olah masih mencari ibunya. Kadang-kadang dia bertanya dengan polos, "Ayah, bila ibu nak balik?" Soalan itu sentiasa membuatkan dada Arif terasa sesak. Dia menahan air mata dan menjawab dengan lembut, "Ibu ada di surga, sayang." Ibu sentiasa memerhatikan anak dari atas sana. Malam Arif dipenuhi dengan kesunyian. Gelak tawa Aisyah tiada lagi. Bau makanan yang dahulunya harum di rumah hanya tinggal kenangan. Tetapi setiap kali dia hampir berputus asa, Rina akan datang memberi semangat. Dia melawat dengan kerap, membantu menjaga Adam, menyediakan makanan, atau sekadar duduk menemaninya. "Kamu tidak bersendirian, Arif," katanya pada suatu petang semasa mereka duduk di beranda.
Hidup mungkin berat, tetapi kamu masih ada anak lelaki kamu dan saya akan sentiasa berada di sisi kamu. Kata-kata itu menjadi obat untuk luka yang tidak pernah kering. Penduduk kampung juga perlahan-lahan kembali menjalani kehidupan seperti biasa. Ada yang memilih untuk tidak membicarakan case itu lagi, seolah-olah ingin memadamkannya daripada ingatan. Tetapi ada yang masih membicarakannya, tetapi dengan suara yang perlahan. Penuh dengan rasa heran bahwa orang yang mereka kenali selama ini boleh melakukan perkara yang kejam itu. Setiap kali nama Encik Hasan disebut, suasana selalunya menjadi senyap serta merta. Beberapa orang jiran coba memberi sokongan kepada Arif. "Kamu seorang lelaki yang kuat," kata seorang bapak tua di kedai kopi. "Jangan biarkan masa lalu menghancurkan masa depan kamu." Dan ada juga yang menawarkan diri membantu menjaga Adam atau menemani Arif pada malam-malam yang terlalu sunyi. Sokongan itu membuatkan Arif berasa sedikit lega, walaupun dia tahu bahwa penyembuhan rohani masih memerlukan masa yang lama. Pada suatu hari Ahad, Arif membawa anak lelakinya ke pusara Aisyah. Mereka meletakkan bunga ringkas di atas pusara itu. Budak kecil itu bertanya, "Ayah, ibu tidur di sini ke?" Arif mengangguk. Suaranya bergetar. "Ya sayang, ibu tidur di sini. Mari kita berdoa agar ibu tenang di sana." Kemudian, budak kecil itu memejamkan mata kecilnya dan berdoa dengan polos. Air mata Arif mengalir, tetapi di sebalik air mata itu, kekuatan baharu muncul. Dia berazam untuk membesarkan anak lelakinya sebaik mungkin agar Aisyah memerhatikannya dengan tenang. Rina turut hadir dalam lawatan itu. Dia berdiri beberapa langkah di belakang, membiarkan Arif bercakap dengan anak lelakinya. Tetapi dalam kesunyian itu, dia juga berdoa. Baginya, kehilangan Aisyah bukan sahaja kehilangan seorang sahabat, tetapi juga kehilangan sebahagian daripada dirinya. Walaupun begitu, dia telah menemui makna baharu dalam hidup, yaitu menjadi tiang seri kepada keluarga kecil yang ditinggalkan oleh Aisyah. Malam-malam di kampung kini berbeza. Tiada lagi bisikan tajam mengenai case itu. Penduduk kampung memilih untuk kembali menjalani kehidupan harian mereka, bercucuk tanam, berniaga, dan menjaga keluarga. Tetapi setiap kali mereka berjalan melepasi hadapan rumah Encik Hasan yang kini kosong, perasaan aneh selalunya muncul. Rumah itu seolah-olah menjadi simbol luka yang tidak pernah sembuh sepenuhnya. Arif sering duduk termenung di beranda rumah. Dia merenungkan kehidupan yang telah berubah sama sekali daripada seorang lelaki muda biasa yang mempunyai istri dan anak menjadi seorang duda yang perlu menanggung luka berganda, kehilangan istri dan melihat bapaknya di penjara seumur hidup. Tetapi dari luka itu, dia telah menemui pengajaran yang penting bahwa hidup mesti diteruskan walaupun ribut telah menghancurkan hampir segala-galanya. Pada suatu malam, apabila anak lelakinya sudah tidur, Rina membawa termos air panas. Mereka duduk di beranda, memandang langit yang gelap dipenuhi dengan bintang. "Kadang-kadang saya rasa tidak tahan," kata Arif perlahan. "Tetapi kemudian saya teringat bahwa Aisyah pasti mau saya kuat." Rina tersenyum tipis. "Dan kamu memang kuat. Jangan lupa bahwa ada ramai orang yang mengambil berat tentang kamu, termasuk saya." Kata-kata itu membuatkan Arif memandangnya lama. Di tengah-tengah kesunyian malam, dia berasa seperti ada cahaya baharu perlahan-lahan menyinari hidupnya, bukan untuk menggantikan Aisyah karena tiada siapa yang boleh melakukannya, tetapi untuk memberikan harapan bahwa masa depan mungkin tidak segelap yang difikirkannya. Di Bangi, waktu masih terus berjalan, membawa semua orang perlahan-lahan menjauhi kekacauan perbicaraan yang pernah menggegarkan seluruh kampung. Tetapi kesan daripadanya masih kekal, bukan sahaja di mahkamah, tetapi di hati orang yang pernah menyaksikannya secara langsung. Arif kini menjalani kehidupan hariannya dengan lebih tenang. Luka itu masih belum hilang, tetapi dia telah mula belajar menerimanya. Setiap kali dia memandang anak lelakinya, dia menemui sebab untuk bangkit dan meneruskan hidup. Senyuman polos anak lelakinya adalah peringatan bahwa cinta tidak hilang kemana-mana, tetapi masih hidup dalam hasil cinta itu. Rina masih berada di sisi, sebagai sahabat dan pemberi semangat. Dia tahu bahwa tidak mudah bagi Arif untuk melupakan tragedi itu, tetapi dia juga tahu bahwa manusia akan terus hidup dengan saling membantu. "Kita tidak memilih ujian hidup," katanya pada suatu petang semasa mereka duduk di beranda, "tetapi kita boleh memilih bagaimana untuk melaluinya." Kata-kata itu tertanam dalam di hati Arif. Penduduk kampung juga perlahan-lahan kembali seimbang. Mereka tidak berbisik-bisik dengan habar angin lagi, tetapi selalunya lebih senyap apabila nama Encik Hasan disebut. Terdapat rasa kasihan dan ketakutan, tetapi kebanyakannya adalah rasa syukur. Syukur karena keadilan telah ditegakkan.
Syukur karena mereka telah mempelajari sesuatu yang berharga, bahwa tiada siapa dapat menjangkakan pikiran manusia, dan bahwa menjaga keluarga, cinta, dan komunikasi adalah sesuatu yang tidak boleh diabaikan. Daripada case ini, ramai ibu bapa di kampung mula memberi perhatian kepada anak-anak mereka, lebih dekat dengan keluarga, dan lebih berhati-hati dalam memelihara hubungan. Mereka menyadari bahwa jika mereka membiarkan kesunyian atau kebencian menguasai, hidup boleh runtuh dalam sekelip mata. Bagi Arif, perjalanan ini bukan sekadar mengenai kehilangan, tetapi juga mengenai menemui makna baharu. Dia telah belajar bahwa keadilan mungkin pahit, tetapi jika tidak dihiraukan, luka tidak akan pernah sembuh. Dia telah belajar bahwa hidup tidak selalu berjalan seperti yang dirancang, tetapi masih ada kekuatan tersembunyi di sebalik doa, sokongan, dan cinta yang tulus. Pada malam yang sunyi apabila hujan lebat dan angin bertiup kencang, Arif selalunya duduk di beranda rumah memandang langit yang gelap. Dia memikirkan Aisyah dengan air mata, tetapi juga dengan senyuman tipis. "Saya akan baik-baik saja," bisiknya seolah-olah bercakap dengan roh istrinya. "Saya akan menjaga anak kita seperti yang kamu menjaganya selama ini, dengan penuh cinta." Kisah Encik Hasan, Aisyah, dan Arif telah menjadi sebahagian daripada sejarah kampung kecil itu, kisah yang gelap dan menyakitkan. Tetapi juga merupakan pengajaran yang berharga mengenai makna cinta, tanggung jawab, dan ketabahan. Luka mungkin akan sentiasa ada, tetapi daripada luka itu sendiri, manusia belajar untuk menjadi lebih kuat. Untuk pendengar kisah ini, semoga kita dapat mengambil pengajaran bahwa jenayah, walaupun kecil, jika dibiarkan, boleh menghancurkan seluruh hidup. Kejujuran, cinta, dan komunikasi dalam keluarga adalah asas yang tidak boleh digoyahkan. Dan tidak kira betapa beratnya ujian, masih ada jalan untuk bangkit semula jika kita berpegang pada cinta dan keadilan. Arif mengakhiri hari dengan doa ringkas di sisi katil anak lelakinya. "Ya Tuhan, berikanlah hamba-Mu kekuatan untuk membesarkan anak ini dengan baik. Tolonglah hamba-Mu menjaga cinta Aisyah di dalam dirinya." Dengan doa itu, dia memejamkan mata, bersedia untuk menghadapi hari esok. Luka masih ada, tetapi di sebalik luka itu, ketahanan telah mula bertumbuh. Musim hujan mula membasahi Bangi setiap pagi. Titisan air berkilauan di atas daun dan bunyi hujan renyai-renyai bergema di atas bumbung rumah. Waktu terus berjalan, membawa semua orang menjauhi kekecohan perbicaraan yang menggemparkan. Tetapi kesan daripadanya masih ada, bukan sahaja di mahkamah, tetapi juga di hati mereka yang menyaksikannya. Arif kini menjalani setiap harinya dengan lebih tenang. Luka itu tidak hilang, tetapi dia mula belajar untuk menerimanya. Setiap kali dia memandang anak lelakinya, dia menemui alasan untuk bangun dan meneruskan hidup. Senyuman polos anak lelakinya adalah peringatan bahwa cinta tidak hilang kemana-mana, tetapi masih hidup dalam hasil cinta itu. Rina masih berada di sisinya sebagai sahabat dan pemberi semangat. Dia tahu bahwa tidak mudah bagi Arif untuk melupakan tragedi itu, tetapi dia juga tahu bahwa manusia dapat bertahan dengan saling membantu. "Kita tidak memilih ujian hidup," katanya suatu petang, "tetapi kita dapat memilih bagaimana untuk melaluinya." Kata-kata itu berakar dalam di hati Arif. Penduduk kampung sendiri beransur-ansur kembali ke keseimbangan. Mereka tidak lagi berbisik dengan habar angin, tetapi cenderung lebih tenang ketika nama Encik Hasan disebut. Ada rasa kasihan dan ketakutan, tetapi sebagian besar adalah rasa syukur. Syukur karena keadilan telah ditegakkan, syukur karena mereka telah mempelajari sesuatu yang berharga, bahwa tidak seorang pun dapat sepenuhnya memahami pikiran manusia, dan bahwa merawat keluarga, cinta, dan komunikasi adalah hal-hal yang tidak dapat diabaikan. Dari case ini, banyak orang tua di desa mulai lebih memperhatikan anak-anak mereka, lebih dekat dengan keluarga mereka, dan lebih berhati-hati dalam menjaga hubungan. Mereka menyadari bahwa jika membiarkan kesepian atau kebencian menguasai, kehidupan dapat runtuh dalam sekejap mata. Bagi Arif, perjalanan ini bukan hanya tentang kehilangan, tetapi juga tentang menemukan makna baru. Dia telah belajar bahwa keadilan mungkin pahit, tetapi jika diabaikan, luka tidak akan pernah sembuh. Dia telah belajar bahwa hidup tidak selalu berjalan sesuai rencana, tetapi masih ada kekuatan yang tersembunyi di balik doa, dukungan, dan cinta yang tulus. Pada malam yang sunyi ketika hujan deras dan angin bertiup kencang, Arif sering duduk di beranda rumah menatap langit yang gelap. Dia memikirkan Aisyah dengan air mata, tetapi juga dengan senyuman tipis. "Saya akan baik-baik saja," bisiknya seolah-olah berbicara dengan roh istrinya. "Saya akan menjaga anak kita seperti yang kamu menjaganya selama ini, dengan penuh cinta."
Kisah Encik Hasan, Aisyah, dan Arif telah menjadi bagian dari sejarah desa kecil itu, kisah yang gelap dan menyakitkan tetapi merupakan pelajaran yang berharga tentang makna cinta, tanggung jawab, dan ketabahan. Luka mungkin akan selalu ada, tetapi dari luka itu sendiri manusia belajar untuk menjadi lebih kuat. Semoga kisah ini menjadi pengingat bagi kita bahwa kejahatan, betapapun kecilnya jika dibiarkan, dapat menghancurkan seluruh hidup. Kejujuran, cinta, dan komunikasi dalam keluarga adalah fondasi yang tidak dapat digoyahkan. Dan betapapun beratnya ujian, selalu ada cara untuk bangkit kembali jika kita berpegang pada cinta dan keadilan. Arif menutup hari dengan doa sederhana di sisiran.